ayam masak kicap yang ada kentang macam ni. Favorite gila dulu, tapi sebab sekarang dah vegan, kita masak mushroom masak kicap. I suka guna monkey head mushroom ni sebab rupa dia macam ayam, dia cari pun macam ayam. Untuk mushroom dengan kentang, saya letak kunyit dan garam sikit, lepas tu kita letak air fryer je senang. Kentang ni lama sikit nak masak daripada mushroom, so nanti bila dah siap, keluarkan mushroom and then sambung masak kentang tu lagi, okay? Untuk kuah kicap tu pula, kita bolehlah tumis bawang putih dengan halia and then boleh masukkan kicap, vegetarian oyster sauce dengan air asam jawa. Bila dah pecah minyak, boleh masukkan kita punya mushroom dengan kentang tadi. Last kali, masukkan cili, daun bawang dengan bawang. Dah siap, sama buka!